Skuad memanah negara akur menyambut Aidilfitri tahun ini hanya di dalam kem latihan Majlis Sukan Negara MSN. Ia selepas kerajaan mengumumkan perintah kawalan pergerakan di 6 daerah di Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi mengekang penularan COVID-19 ketika persediaan menghadapi Sukan Olimpik Tokyo 2020 dan Sukan Si Hanoi 2021. Jelas atlet memanah wanita negara, Shakira Masyaih, beliau akur dengan arahan Majlis Sukan Negara MSN yang memilih melaksanakan pendekatan latihan dalam gelembung sukan yang ketat sekaligus tidak dapat pulang beraya bersama keluarga di Johor. Itu game yang pertama saya, game international dan game SEA Games. So memang saya gemetarlah dan saya bersemangat jugalah, macam excited untuk pergi ke game tu dan saya akan buat yang terbaiklah. Sementara itu, bagi Nur Ain Ayuni Fauzi yang menyertai acara recurve individu, beliau harus melupakan sementara untuk berjumpa keluarga tahun ini bagi membolehkannya fokus kepada latihan. Dekat training, saya kena improve skill lah, macam tak boleh nak fokus dekat aero sangat. Sebab kalau game nanti, kalau skill tak boleh nak buat yang sama macam training, nanti lagi teruk lah. Beliau berkata demikian kepada RTM di padang latihan memanah MSN di Bukit Jalil.